Mari kita belajar. 同学们，上课喽！你们做好准备了吗？同学们，记得按 subscribe 和小铃铛，然后选择 all。Hai, murid-murid. Hari ini kita akan belajar unit 12, berkongsi kejayaan. 同学们，今天我们将会学习单元12, berkongsi kejayaan. Sila keluarkan buku teks, buka muka surat 71. Kejayaan milik kita. 成功属于我们。Dengar dan berikan respons. 聆听和做出回应。Berkongsi kejayaan. Mari kita lihat dialog di bawah. Anding, marilah kita ikut jejak Ivan. Ikut jejak 的意思就是效法别人的所作所为。Dia membuat jadual waktu untuk belajar. Jadual waktu 是时间表。Apakah kebaikan kita menyediakan jadual waktu ini? 我们准备时间表有什么好处呢？ Kita boleh membahagikan masa untuk belajar dan beriada. Membahagikan masa 是分配时间，我们可以分配时间来学习和 beriada。Beriada 的意思是进行休闲活动。Cara belajar 学习的方法 ，berbincang dengan kawan 和朋友一起讨论 ，berkongsi bahan pelajaran 分享学习的材料。Mari kita lihat dialog di bawah. Rasmi, bagaimanakah kita boleh berjaya dalam pelajaran? Berjaya 是成功，我们呢怎样在学业上成功呢？Oh.Mudah sahaja. Mudah 是容易。Kita boleh. Jawapan di sini. Ya, kita boleh berbincang dengan kawan tentang pelajaran. Adakah cara Ivan belajar itu betul? Mengapa? Ivan 的学习方法对吗？为什么？ Ya, Rasmi. Kita.Boleh berkongsi bahan pelajaran dengan kawan-kawan. 我们可以跟同学一起分享学习的材料。Murid-murid, sila keluarkan buku aktiviti. Buka muka surat 74. Kejayaan milik kita. 成功属于我们。Berikan respons.做出回应 ，mahir 熟练 ，persembahan lebih menarik 更加吸引人的表演 ，cepat 快 ，menambah ilmu pengetahuan 增加知识 ，berjaya 成功 ，yakin 相信。同学们，我们呢要用这些词汇呢来做出以下的回应。Nyatakan kebaikan apabila kita sering berlatih. Berlatih 的意思是练习。Sering berlatih 就是时常练习。有什么好处呢？ Ya. Jawapan ialah, kita akan mahir dan dapat membuat persembahan dengan lebih menarik. 我们将会更加熟练，然后呢，做出更加吸引人的表演。Mari kita lihat dialog di bawah.Jelaskan kebaikan jika kita berlatih dengan jurulatih. Jurulatih 是教练。如果我们呢跟着教练呢一起练习的话，有什么好处呢？ Responnya ialah, kita akan cepat menguasai dan dapat menambah ilmu pengetahuan yang dipelajari. Menguasai 的意思是掌握。Mari kita lihat dialog yang akhir sekali.Adakah kita akan berjaya? Mengapa? 同学们，这里呢有两个问题。第一个呢是问 Adakah kita akan berjaya? 那么我们回答是 Ya 或者 Tidak。然后呢写出你的原因。Responnya adalah seperti berikut. Ya,
kita akan berjaya kerana kita yakin bahawa kita pasti berjaya setelah berusaha dengan bersungguh-sungguh. Faham, murid-murid? Murid-murid, rajin berusaha tangga kejayaan. 同学们, 勤勉是成功之道。 记得, 停课不停学。学习是为了你自己。在家里要加油哦。